Renita nggak makan nasi, Greta? Martin pandai ke pusing-pusing gasing ni? Lembu berkaki empat. Lembu berkaki berapa, Yun? Ini dah duduk kampung, Cha. Kalau kita duduk kampung macam ni lah, Cha. Kena gigit dengan kerengga. Okey. Jadi tolong susah. Mana? Dah ajar dah tadi. Susah benar. Susah benar. Punya ke benar. Teruk berok. Ha, teruk berok. Boleh ke hidup ke gasing je ni? Jadi. Eh, tak boleh ke? Jadi. Cepat dah. Handphone ni taruh dulu. Okey.